Hello, Assalamualaikum. Hari ini saya akan buat speech slime begini. So, saya ada baby oil. Ini bukan baby oil. Okay, bahan-bahannya ialah garam. Okay, saya tuang nanti anda. Saya cakap bila saya tuang. Ini ialah clear glue. Dia memang tak ditulis clear glue ke interpreted ke apa ke. Tak ada. Yang kedua tu alat-alatnya bakal ada juga pengacau. Ambil pengacau, saya guna chopstick. Inilah ukur tu maksudnya sukat. Lepas dah semua sukan clear glue, anda semua kena gaul. Kalau tak gaul, tak tahu. Saya ada lagi satu speech slime. This cap slime saya ada juga. Ini cantik warnanya, tengok. Kalau sampai tu ada. Yang kedua, sabun cair baby punya. Ni ialah sabun cair baby. Tak kisahlah brand apa pun. Masukin sabun cair baby. Masuk sikit-sikit. Anda semua perlu punya satu biji tau. Jangan lebih daripada satu biji. Lebih saya tak tahu. Saya gaul sampai rata. Yang ketiga, kalau memasukkan warna. Warna apa ni? Oh, biru. Saya guna biru cari. Biru bukan ni, tapi saya tahu sikit. Yang ketiga, kita boleh taruh warna. Tak kisahlah warna apa-apa pun. Saya guna biru. Ni biru. Semua biru saya. Biru. Tak kisahlah guna kalau water ke kalau makanan ke. Yang keempat, kita perlu masukkan pula air paip ataupun air biasa je, tak apa. Selera apa pun. Masuk 3 titik sahaja. Anda semua wajib masuk 3 titik. Kalau anda nak masuk lagi garam, boleh. Saya masuk sikit-sikit. Ada banyak. Wow. Cantik. Yang keenam, kita masuk body lotion. Okay. Baby lotion. Tengok. Yang brand ni dia murah sikit.
Okey, masuk 10 titik. 10 tekan 10. Oh. Okey, lepas dah masukkan body lotion kan kena gaul. Ya, cantik ni warna. Hai, masuk lagi warna. Dah. Okey, kalau anda semua nak masuk lagi pewarna pun boleh. Okey, lepas tu kita perlu masukkan pula apa nama ni? Saya lupa lah. Bedak. Selanjutnya baby powder. Pastikan bedak baby yang brand ni je tahu, yang lain tak boleh. Kalau apa tu brand dia, baby powder lagi satu tu, apa nama brand dia dah? Bos apa tu, saya tak ingat, betul-betul tak ingat. Saya tak ingat lah. Brand tu tak boleh, tak boleh guna. Orang guna brand tu tapi dia tak boleh guna. Dia tak jadi cantik, dia akan jadi sticky. Banyak macam apa warna. Saya punya biru cair, tengok. Oh no. Dan semua boleh nampak kalau saya tengok biru cair kan saya punya. Okey, lepas dah masukkan semua tu, kita perlu masukkan Dynamo. Ini Dynamo yang biru tau. Okey, ambil sukat dan sukatnya satu dulu. Sikit-sikit. Wah, susah ni. Oh ya. Gaul. Gaul sampai teratur. Sampai kumpas semua. Alah. Yang pasti brand ni. Warna yang biru juga. Alah, banyak. I like this. Pastu ada semua baby powder lagi. Cakap mak kamu semua nak beli bedak. Cakap dengan mak bedak baby powder. Sekejap. Mak kata kenapa? Bedak lain internet kata. Lu bedak lain dia tak boleh guna.
cantik kan, tapi sebenarnya yang mana boleh try. Dadah kalimat yang melekat like dan komen subscribe. Bye bye. Saya tak mau warna